Macam mana benda ni boleh terjadi dengan anak kita? Dia masih budak lagi. Kita boleh dapatkan bantuan? Cuba awak tengok. Alexandra from the hospice. Joe tak suka dia. Joe tak nak dia datang lagi. Joe! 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 Joe, wake up, Joe! Joe! My heart breaks every time I have to say goodbye to a patient. But then, our heart has to be broken at some time, right?